Good morning guys. Morning. Hari ni turun lagi bersama kawan kita MANKUMPAW. Yang tak apa kumpau memang bohong. Kumpau the legend. Kumpau. Dia kata kumpau tapi dia tak kumpau pun selalu. Okay bro, hari ni macam mana bro hari ni? Hari ni kita tengok yang apa yang ada. Pokok sekap belah-belah kita ambil lah. Alright. Janji saya boleh naik lah. Alright, boleh. Okay. Hari ni menggunakan M2 lah, kayak M2 lah. Kita geng. Itu. Okay lah guys, tanpa buang masa, kita turun mancing dulu noh. Saya kita update lah apa-apa pun macam biasa. See you. Guna jig 20 gram Rodai exhaust gold. First drop. Yes. Drop nah guys. Drop guys, nah guys. Kayak 20 lah. Korodai. Okey. Nah. Padu guys, padu. Jenah. Oh, jenah guys. Oh, strike. Guys. Jenah guys. Jenah guys on jig. Padu guys. Yang 200.
Strike padu guys, strike padu. Jenahak. Onjik. Jenahak onjik guys. Tu. Korodai. Baik Aduh guys, lupa on camera tadi. Strike off camera pula. Jenahak guys, jenahak. Makan jig. Tak tahu jig bawa jig lama ni. Padu. Ikan keempat. Tenahak guys, tenahak. Oh. Fight padu guys, fight tenahak. Oh. Strike guys. Get it. Oh dia makan jig guys. Jig bulu-bulu guys. Bulu ayam. Jenahak. Strike guys, strike. Padu. Padu guys. Keluar. Oh, keluar. Oh. Selamat size elok guys. Oh. Size elok. Oh, dia guys. Oh. Keluar juga guys. Woohoo. Go guys. Cik lagi, jenahak, kesak. Ambil jenuh pam. Oh dia keluar. Oh cik. Ni orang cik bulu ayam. Ha?
jig juga. Jig guys. Guys, yang ni ikan ke berapa tak tahu dah guys. Tapi tu guys, on jig guys, jenah sai juga. Sekarang mana? Oh, sekarang kat sini Itu yang betul tu. 3.6 weh, 3.6 8 ni 3.6. Apa ada Gina mau? Oh, aduh aku tak tahu weh. Tak dengar tak. Oh, pagi tadi aku tengok ayak turut jauh weh. Alright guys, selamat sampai ke darat. Landing time tu, MANKUMPAW. Saja. Okey. Saiznya padu MANKUMPAW. Jangan. Tuh. Ekor, size. Padu saiznya padu. Jenuh Okey. kenapa menjadikan? Tu ya. Okay guys, ni hasil aku guys hari ni. Dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 ekor sahaja guys. 8 ekor sahaja jenah. Tamatlah kita punya kayak fishing hari for today. So see you next video. Jangan lupa like, share dan subscribe. Alright guys, see you.